Terima kasih. Terima Yang Berhormat. Seterusnya saya mempersilakan Yang Berhormat Pasir Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima saya rakamkan kepada Yang uh, Datuk Speaker di atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk sama-sama uh, mengambil bahagian dalam perbahasan undang-undang -undang langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus COVID-19. 2020 ini uh, saya mulakan dengan cadangan saya untuk supaya kerajaan dapat mengklasifikasikan semula uh, kelas rakyat kepada bukan setakat kepada B40 tetapi lebih kepada mendasar ke bawah mungkin kita boleh wujudkan kelas B20 supaya bantuan kepada rakyat yang lebih mendasar ke bawah kerana uh, pengkelasan ini penting kerana uh, golongan B40 ini adalah terlalu besar dan Uh, bantuan yang sampai kepada rakyat yang benar-benar terkesan itu kita bimbang tidak akan sampai kepada mereka yang benar-benar memerlukan uh, dalam uh, masyarakat Melayu ataupun masyarakat Malaysia khususnya kita melihat pengkelasan ini perkara yang biasa sebab itu kalau kita tengok uh, filem Melayu uh, dia ada pantun yang masyhur Kajang Pak Malau, Kajang Berlipat Kajang Hamba, Mengkuang Layu sebenarnya Kajang Pak Malau ini ialah dimaksudkan kepada orang seperti Pak Malau itu atapnya ialah dibuat dengan berlipat dan tersusun rapi. Manakala kajang ataupun atap sesetengah orang itu ialah daripada mengkuang layu. Sekarang kita tak gunakan uh, klasifikasi melalui uh, wajah ataupun jenis atap. Tetapi kita gunakan B40 ataupun M40. Jadi saya maksudkan bahawa kelas-kelas ini perlu untuk dikaji semula kerana kelas B40 itu saya nampak adalah sudah tidak agak praktikal dengan situasi yang ada pada hari ini kerana B40 itu jumlahnya terlalu luas dan saya juga mencadangkan supaya bantuan rayuan peribadi ataupun pasca COVID-19 ini memperlihatkan akan ada pelbagai jenis orang yang punya masalah peribadi terkesan daripada daripada pandemik tersebut kemungkinan juga yang terkesan ini adalah daripada B40 M40 malah juga T20 dan bantuan-bantuan seperti ini haruslah lebih tersasar kepada mereka yang memerlukan. Begitu juga golongan ibu tunggal. Bukan setakat bersifat one-off RM300 Malaysia menerusi penjana. Tetapi lebih daripada itu mereka perlu diberikan perhatian. Kerana golongan ibu tunggal ini ialah merupakan golongan yang sangat-sangat terkesan akibat mereka terpaksa untuk nak menanggung keluarga mereka seorang diri tanpa bantuan daripada suami yang sepatutnya menjadi tonggak dalam keluarga mereka begitu juga golongan mahasiswa apakah uh, pakej ataupun rancangan kerajaan yang merangsang galakkan memulakan peniaga maya daripada KPT uh, supaya mahasiswa yang grad daripada universiti setiap tahun yang telah saya sebutkan dalam ucapan saya pada minggu lepas bahawa setiap tahun akan ada lebih kurang 200 ribu ke 300 ribu mahasiswa yang akan bergraduasi dalam first degree mereka ini masuk ke dalam pasaran kerja dalam keadaan pasaran kerja telah pun uh, penuh dengan penjawat-penjawatnya bahkan ada yang terpaksa diberhentikan setiap tahun ke manakah mahasiswa ini dapat menceburkan diri mereka dalam keadaan suasana kerja pun sudah penuh dengan penjawatnya uh, penjawat awam pun sudah pun dipenuhi dengan jawatan-jawatan yang tak boleh dimasuki oleh mereka yang fresh graduate jadi tidak ada cara lain melainkan mereka perlu untuk memulakan perniagaan bantuan kepada mahasiswa yang boleh memulakan perniagaan ini khususnya dalam gig ekonomi sebagai contoh hendaklah diperkasakan lagi insentif untuk pelajar sekolah bantuan makanan kanak-kanak keluarga B40 di sekolah rata-rata pelajar berkeluarga B40 juga akan terkesan hasil daripada pandemik ini saya cadangkan supaya kerajaan dapat memberikan insentif perbelanjaan kupon bagi membantu pelajar meringankan kos isi rumah keluarga Datuk Idi Pertua Begitu juga dengan cadangan supaya diwujudkan akta baru itu akta langkah-langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus COVID-2020 ini di mana akta ini akan memberikan pelepasan sementara ke atas pembatuhan PUA 242 2009 Akta Pinjaman Tempatan. Saya ucap terima kasih di atas langkah kerajaan perkenalkan moratorium. Namun dalam masa yang sama saya berharap agar ia juga dapat melibatkan hal ehwal perjanjian dengan kerajaan kita dimaklumkan setakat ini hal ehwal perjanjian dengan kerajaan tidak termasuk di dalam moratorium ini maka sebab itulah ada yang terpaksa terus bayar pinjaman LPSSA dalam keadaan pinjaman-pinjaman dengan bank dan sebagainya mereka diberikan pelepasan di atas alasan gaji mereka terus berjalan tetapi kita kita perlu ingat walaupun gaji mereka berjalan tetapi di dalam masa yang sama sekiranya mereka punya pasangan yang tidak bekerja dengan kerajaan ia sekaligus tidak meringankan beban yang ditanggung oleh keluarga, yakni dalam arti kata lain, poket keluarga itu uh, wang boleh belanja yang ada dalam uh, keluarga mereka itu, masih tidak mempunyai tambahan yang uh, meningkat hasil daripada moratorium ini, itu juga menjadi alasan, sebagai contoh uh, ada orang yang memiliki kedai atau memiliki rumah sewa dan sebagainya disewakan kepada penyewa-penyewa, mereka memberikan alasan, sewa ini perlu dibayar kerana rumah ini dibeli hasil daripada pembiayaan LPSSA. Ia menjadi alasan. Ini menjadikan implikasinya penyewa-penyewa rumah, penyewa-penyewa kedai terpaksa terus membayar kerana tuan punya owner kepada bangunan itu memberikan alasan ia dibiayai dengan pinjaman LPSSA. Saya cadangkan supaya kerajaan dapat memikirkan balik supaya pinjaman menerusi LPSSA ini juga diberikan pelepasan moratorium dan selama 2-3 bulan ini kalaulah boleh diberikan timbal balik ataupun diberikan semula kredit kepada pembeli atau penyewa atau peminjam-peminjam ini, itu lebih baik Datuk Edi Pertua saya guna mencadangkan supaya isu pelancongan dan penerbangan yang sangat-sangat terkesan, adakah boleh kerajaan membuat pertimbangan untuk memberikan sedikit grant dan imbuhan galakan kepada rakyat yang menggunakan perkhidmatan kapal terbang, menggunakan supaya ini memberi galakan syarikat-syarikat penerbangan yang ada dalam negara kita terpaksa memotong operasi mereka yang mengakibatkan pekerja-pekerja dibuang ataupun terpaksa mengambil skim VHF dan sebagainya itulah yang menjadikan di antara lain faktor seorang pilot membunuh diri akibat daripada kerja yang terpaksa dibuang kerja dan akhirnya terpaksa menjalani kehidupan yang berbeza dengan kehidupan sebelum daripada ini syarikat-syarikat penerbang ini perlu untuk dibantu dengan kerajaan berfikir memberikan galakan kepada rakyat untuk menggunakan perkhidmatan kabar terbang begitu juga dengan perhatian SME grant saya merujuk pada senarai program yang dikemukakan dalam jadual kerajaan telah peruntukkan sebanyak wang 2 bilion ringgit Malaysia bagi bantuan grant micro small medium enterprise ketika berlakunya covid-19 covid-19 ini bantuan ini telah pun diagihkan dalam bentuk keuangan bersifat one off sebanyak RM3000 bagi satu syarikat sebanyak 700000 syarikat telah pun dianggarkan mendapat bantuan tersebut Namun begitu menjadi satu persoalan. Adakah benar 3000 yang bersifat one off ini cukup bagi sebuah syarikat bersifat SME? Perlulah difahami bahawa syarikat-syarikat small enterprise dengan izin bagi sektor servis didefinisikan sebagai syarikat yang punya hasil jualan 300000 ringgit Malaysia ke 15 juta ringgit Malaysia dan medium enterprise sektor servis didefinisikan sebagai syarikat yang punya hasil jualan dari 15 juta ke 50 juta dengan staf tidak lebih daripada 200 orang. Jadi syarikat ini ketika berlakunya PKP bukanlah sekadar mengalami kerugian bersifat 4 digit tapi mungkin punya kerugian lebih daripada 5 digit dan pekerja mereka juga melibatkan berpuluh-puluh pekerja. Maka alah lebih baik jika berlakunya keadaan sebegitu kerajaan dapat memberikan bantuan yang sesuai bagi syarikat-syarikat mikro dan SME berbanding dengan hanya berikan RM3000 sahaja. Saya juga menggesa kerajaan supaya dapat memberikan penjelasan supaya rakyat dapat menerima berpuas hati dengan langkah kerajaan yang menaikkan had satu tuari pinjaman. Karena jika tidak dikawal dengan baik, isu ini boleh digunakan oleh pihak-pihak tertentu untuk menampal tuduhan yang tidak baik kepada kerajaan. Persepsinya tidak bagus kepada kerajaan. Hari ini pun kita tengok macam mana. Kerajaan seolah-olah dimomokkan dengan tuduhan memberikan uh, suapan kepada ahli-ahli parlimen kerajaan dengan lantikan GLC dan sebagainya. Ini satu-satu tuduhan yang saya kira adalah tidak tepat ataupun tidak wajar untuk di, dijadikan sebagai suatu uh, momokkan. Kerana sebelum ini pun, Kerajaan Pakatan Harapan pun, mereka melantik penjawat-penjawat politik di dalam JLC dan juga agensi-agensi kerajaan. Itu tidak menjadi masalah pun. Kerana itulah, lantikan-lantikan ini adalah untuk memastikan dasar-dasar kerajaan dapat diterjemahkan di dalam agensi-agensi kerajaan tersebut. Sebagai contoh dulu, yang berhormat Langkawi sebagai contoh dilantik sebagai pengurusi kepada khazana. Ya berhormat daripada lanang dilantik sebagai pengurusi kepada Nayosh. Ya berhormat daripada bentung dilantik sebagai pengurusi Malaysian Timber Industry Board. Ya berhormat daripada Kelang dilantik sebagai pengurusi SPAN. Ya berhormat daripada Ipoh Timur dilantik sebagai pengurusi SEDA, Sustainable Energy Development Authority. Ya berhormat daripada Kota Kinabalu dilantik sebagai pengurusi Lembaga Pelabuhan Labuan. Ya Muhammad daripada Adun daripada Padungan dilantik menjadi pengurusi Lembaga Pelaksanaan Kenderaan Perdagangan LPKP. Ya Muhammad daripada Dun Seri Kembangan dilantik okay, Lembaga Lembaga mendapat uh, pencerahan. Ini semua GLC ke agensi kerajaan? Saya tak kata GLC, saya kata GLC dan juga agensi-agensi kerajaan. Aa, semua belum habis lagi. Bakhu itu kak isunya. Yang Muhammad uh, Pasemah nak bagi laluan Pasti Mas. Hah, uh, dia diasing jangan cakap lah. Kita kata jangan panggil GLC bukan agensi kerajaan. Baik, it, baik it, ya bang. Jadi jawablah apa yang okay, kita bagikan. Okay. Jangan... Jawab. Ya, Muhammad. Jawab soalan saya. Adakah kesemua ahli Parlimen Perikatan Nasional dilantik dalam GLC sehingga tidak ada seorang pun dilantik dalam agensi kerajaan? Mest, uh, kalau boleh saya mencelah. Dalam GLC, agensi? Uh, harap yang bermaaf faham kenapa GLC ditubuhkan? Sebagai syarikat... Tak, maksud saya... saya lah, jawab, lah, jawab. Saya bermaksud... Dah, kita ya, berhormat. Saya bermaksud begini. Ahli Parlimen Pakata, Perikatan bukan, Nasional ini pun... Bukan diletak dalam JLC semuanya. Bukan, Ada yang mengepalai uh, agensi kerajaan. Jadi, betul, jadi betul, jangan jangan kelirukan rakyat. Jadi, jangan kelirukan jang rakyat. Berumat, so, semua ahli Parlimen Perikatan Nasional... Berumat, semuanya agensi. Tidak. Ap, tiap, ada di kerajaan. GLC. Dan ya Bob saya boleh baca sebenarnya di depan saya ni ya, Kita Ma. nak pakar-pakar niaga untuk menerajui GLC. Nah. Ya Buh, saya Agency boleh baca senarai tak senarai ha, saya. saya I, I... Beruas tolong duduk. Yang Bob Ahmad Pasir Mas. Teruskan atau nak bagi laluan kepada sesiapa lagi? habis sikit sikit lagi mohon. Ah, sila teruskan. Uh, speaker. Saya Suka. ada 52. Speaker, nama saya tadi dibangkit tadi di Kelang. Di dalam uh, Nama saya uh, agensi kerajaan. Tadi dibangkit tadi oleh Pasir Mas, saya nak jelaskan. Boleh? Sila sila. Sebenarnya Mas, uh, Pasir Mas, saya telah di accuse solid Pasir Mas untuk menjadi uh, anggota GLC. Sebenarnya saya adalah bekas pengurusi SPAN. Dan untuk maklumat yang berhormat, saya adalah pakar dalam isu air. Uh, dan juga saya adalah expert consultant kepada International Constitutional Court on Water. So kalau orang tak ada pengalaman. So jangan ya, ada, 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 pengalaman macam Minta maaf. Ini bukan saya expert. saya minta maaf. Minta maaf. Minta maaf Ini saya expert consultant kepada International Constitution Court. Kalau yang mau expert itu tak di Parlimen lah. Okey, terima kasih. dia bodoh. Saya cakap macam bodoh. Saya berumah kita expert. Kami ni bukan expert. Alright. Iwan Mak Kelang. Iwan Mak Kelang. Dengan penuh pengalaman. Silakan dengan penuh kehormatan dan eh, saya, saya, dah saya dah kepada Imam Ahmad is not an excuse tidak, tidak itu bukan suatu tuduhan saya menghormati profesional Imam Ahmad Kelang. Ya Imam Ahmad Kelang ya lah tadi. Imam Ahmad Kelang. Tetapi saya nak kata, saya cukup berhati-hati. Semasa boleh saya mak answer, saya cukup berhati-hati. Sebelum saya baca list tadi, saya suruh sebut bukan JLC sahaja tetapi agensi kerajaan. Maksudnya bahawa ahli parlimen Perikatan Nasional ini pun bukan semuanya JLC, ada yang agensi kerajaan dan tetapi kenapa diberikan memokan bahawa semua perikatan nasional semua LJLC tak ada suara pun agensi kerajaan sebenarnya perkataan agensi kerajaan itu hanyalah satu escapism ataupun pelepasan bagi menghalalkan 52 list yang ada berada di tangan saya itu saja tak lebih daripada itu jadi saya nak kata bahawa saya nak maksudkan kerajaan perlu bertindak untuk membersihkan persepsi-persepsi ini kerana kita bimbang kalau persepsi ini diwar-warkan, dimomok-momokkan, rakyat yang tidak faham di bawah mereka akan mudah tertelan. Jadi you oleh dia tak begini. faham nak rakyat lagi. You all pun tak faham. Sepang. Yang bawa pasir mas uh, satu ya. minit. <laughs> Sepang ada, mas, ada mas nak kata apa? Mas sedikit. Penjelasan. Saya tak benarkan. Saya tak benarkan. Yang bawa mas, pasir mas satu minit. Penjelasan Seorang sedikit. Kalau speaker tak benarkan, saya ucap terima kasih Bapak, kepada Ibu Mak Datuk Speaker. Tuan Speaker Maksud saya nak minta penjelasan sedikit. menghormati Datuk Speaker. Tuan Speaker, speaker boleh baru lagi. kalau orang orang baik kan. Saya mungkin, mungkin uh, saya penjelasan bagaimana yang Bapak Tarik menjadi dalam ucapan ini. LPPKL. Terima kasih Ibu Mak Datuk Speaker. Apa qualification? Batu kawan, tolong. Mas mohon menyokong. Terima kasih.